Lima remaja perempuan yang disyaki terbabit dalam kes buli Zara Karina Mahadira didakwa di Mahkamah Kanak-kanak. Polis sedang menyiasat kejadian buli membabitkan sekumpulan pelajar perempuan di dalam tandas sebuah sekolah menengah. Empat remaja yang disyaki terbabit dalam dua kes buli. Lima pelajar maktab rendah Sains Mara MRSM di Besut Terengganu direman 3 hari hingga Ahad ini bagi membantu siasatan berhubung kes buli seorang pelajar tingkatan 2. Kes buli di universiti awam terus berlaku. Murid tahu empat yang didakwa menjadi mangsa buli tiga remaja berusia 17 tahun ditahan di Tanah Merah Kelantan kerana dipercayai membuli seorang pelajar junior di asrama. Buli. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur ke atas hadrat Allah SWT pada hari ini saya diberi kesempatan untuk berkongsi sedikit ini. Dalam program Satu Hari Satu Saranan, saya ingin menyentuh isu yang sangat membimbangkan dalam masyarakat iaitu isu buli dan bagaimana kita boleh merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah bagi menanganinya. Buli ialah perbuatan yang menyakiti orang lain sama ada secara fizikal, mental, emosi, verbal dan juga cyber. Perkara ini semakin membimbangkan dalam kalangan pelajar sekolah. Dalam tugasan saya yang lalu, saya menekankan bahawa buli bukan sahaja menjejaskan Masa dalam segi emosi iaitu kehilangan keyakinan diri Tetapi buli juga merosakkan prestasi akademik dan sosial mereka Malah budaya buli ini bertentangan dengan usaha kita untuk melahirkan Insan yang seimbang dalam pendidikan madani Tak pernah jelas sebenarnya orang-orang mengizik, menghina dan menyakiti orang lain Dalam firman Allah SWT dalam surah Al-Kahirah ayat 11 orang-orang yang beriman Janganlah satu kaum mengolok-olokkan kaum yang lain Boleh jadi mereka yang diolokkan itu lebih baik daripada mereka Ayat ini jelas melarang kita untuk mengecek dan menghina orang lain dan berkawan Yang merupakan dua penunjuk ini Sunnah Nabi Muhammad SAW menekankan bahawa supaya kita tidak menzalimi, menyakiti, mengejek, menghina dan supaya kita membantu orang yang dizalimi. Dengan sunnah ini, kita dapat mengetahui bahawa puli itu adalah bertentangan dengan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini banyak organisasi antarabangsa yang menegaskan perkara uh, yang sama. Contohnya UNICEF yang menegaskan bahawa kanak-kanak berhak untuk mendapat pendidikan dalam tempat yang selamat. Di Malaysia, konsep pendidikan madani menyediakan pembentukan insan yang berakhlak, penyayang dan menghormati antara satu sama lain. Ini selari dengan ajaran Al-Quran dan Sunnah. Oleh itu, sebagai umat Islam, langkah yang boleh kita lakukan bagi mengelakkan perkara ini daripada berlaku adalah yang pertama, merapatkan hubungan kuah sama manusia dan menghormati antara satu sama lain. Yang kedua, ibu bapa perlulah mendidik anak dan memantau mereka. Yang ketiga, Generasi muda perlulah menyedari bahawa perbuatan buli ini adalah satu jenayah yang besar. Kesimpulannya, kita tidak boleh memandang ringan atas isu buli ini kerana ia boleh menjejaskan emosi, akademik dan sosial masa. Sebagai umat Islam, kita dididik berpandukan akuat dan sunnah. Daripada program sarana ini, saya berharap bahawa kita dapat melahirkan masyarakat yang lebih penyayang dan menghormati antara satu sama lain. Itu sahaja daripada saya pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.